kasih pada pihak kerajaan yang membantu saya mengubah taraf hidup keluarga saya, dan terima kasih juga pada pihak tekun kerana banyak membantu saya. Terima kasih kepada pegawai tekun bagaimana kerana memberi kepercayaan saya untuk mendapatkan perbantuan. Kita sebagai SME, kita amat berterima kasih yang kita punya country macam Malaysia ada macam body macam tekun yang boleh membantu SME. Dengan itu, kita buat pembayaran yang bagus kepada tekun-tekun masih datang balik dengan kepada kita untuk bagi bantuan lagi banyak. Terima kasih kepada orang kerajaan lah, bawah Dato' Haji dan Jawat Tekun, bawah kita ni, Cik Zaki, semua sebanyak dia, dia tolong kita. Semua kau tolong, orang beri gani, beri projek ni, lepas tu beri pinjaman pula. Dia bila kita sedih ada piti, dia pinjaman. Saya Ravi Chandra dari syarikat perniagaan RB Print Enterprise. Okay, saya mengucapkan terima kasih kepada tekun untuk menolong syarikat yang kecil-kecil peniaga mewara. Terima kasih kepada Tekun Nasional. Terima kasih Tekun Nasional. Terima kasih Tekun Nasional. Terima kasih Tekun. Terima kasih Tekun Nasional. Terima kasih kepada Tekun Nasional. Saya rasa Tekun best. Tekun Nasional memang best. Tekun Nasional antar bergerak. Baik. Terima kasih Tekun Nasional. Tekun teman niaga anda.